Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, untuk sebelum ni kita dah bincang. Okey, untuk sebelum ni kita dah bincang tentang graf gerakan untuk laju masa, kan? Before this kita belajar tentang jarak masa. So kali ni untuk laju masa. Tapi kita belum buat latihan lagi. So hari ni kita akan cuba buat latihan dan revise sikit. Okay, so first, kita revision sikit. Graf laju masa. Okay, graf laju masa ialah maksudnya okay, graf laju melawan graf masa. Kan? Okay, so basically kalau sebelum ni kita belajar untuk ketaksamaan linear, kecurunan ialah perbezaan Y bahagi perbezaan X. Kan? So macam dalam kes ni, Y kita ialah laju dan masa kita ialah X. So basically ialah perubahan laju bahagi perubahan masa. Tapi M ni dikira sebagai apa? So basically bila awak bahagi laju per masa, awak akan dapat pecutan. Contoh, okay, kalau unit laju awak ialah let's say unit laju awak dekat atas ni ialah kilometer per jam. Dan masa awak ialah jam lah, of course, sebab ni kilometer per jam kan. Okay, so basically laju awak dekat sini kilometer per jam bahagi dengan jam. So awak akan dapat kilometer jam negatif 2. So sama juga let's say kalau awak tak nak kilometer per jam, maybe awak nak guna meter per saat. So kat sini unit awak jadi saat lah kan. So sama juga meter per saat bahagi dengan saat. So sama dengan meter saat negatif 2. Itu unit untuk pecutan. Okay, move on. Next, untuk benda kedua yang kita kena tahu ialah revise balik untuk graf jarak masa sebelum ni. Kalau jarak masa sebelum ni, okay, untuk M, perubahan Y bahagi perubahan X. Untuk masa sebelum ni, jarak per masa, kan? And then bila awak bahagi jarak dengan masa, kita akan dapat laju. Beza kalau macam dalam kes ni pecutan, kan? Kalau macam dalam kes ni laju. So basically bila awak bahagi jarak dengan masa, awak akan dapat laju. So bila awak gerakkan masa ni ke ke belah kiri, gerakkan kan, kena pindah. So laju darab masa, kita akan dapat jarak. Betul tak? Kan? So basically sama jugalah dalam kes ni. Kalau awak nampak, this one ialah laju, panjang laju. Kan, let's say contohlah kalau kat sini laju dia ialah 5 km per jam. Okay, let's say kita pakai jam negatif 1 eh. And then unit masa dia pun J. So, dekat sini contohnya 10 km, 10 jam. Kan, pasal awak ada graf. Graf awak macam ni contohnya. Graf kecerunan sifar. So basically untuk laju awak ialah 5 km per jam. Kan? Okay, untuk masa pula ialah panjang ini masa 10. Darab dengan 10, unit masa apa? Jam. So 5 darab 10, 50. Unit jarak ialah dalam kes ni meter. Kan? Ataupun kalau tak tahu meter ni, awak tengok J negatif 1 darab J cancel out each other. So it should be kilometer. Sorry. This one kilometer. Kan? So jarak awak ada sama dengan 5 km. Basically awak nampak dekat sini bila laju darab masa samalah juga dengan petak kan. Maksudnya panjang, ini panjang. Yang ini ialah lebar. Kan? Samalah maksudnya panjang darab lebar sama dengan area lah akhirnya kan maksudnya. So awak boleh simpulkan bahawa sebenarnya luas di bawah graf untuk laju masa, jangan keliru.
Luas di bawah graf laju masa, okey, ialah jarak. Buktinya apa? Tengok macam ni. Contohnya kan, ni kan graf laju masa. And then kelajuan dia 5 km, lepas tu masa dia 10 jam. So bila awak kira, bila kita kira luas dekat bawah ni, kita dapat nilai jarak yang dilalui kan. So basically kita boleh simpulkan bahawa, kita boleh buat kesimpulan bahawa luas di bawah graf, kan, luas di bawah graf ni untuk graf laju masa ialah jarak. Kita boleh buat kesimpulan macam tu. Okay, so itulah benda yang perlu kita tahu. So first formula ni, okay, back, I'm sorry. First formula ni, and then seterusnya formula inilah yang paling penting. Okay, that's it. Kita try untuk buat latihan section 1. Okay. Contoh eh. Okay, tengok first dekat sini dia cakap apa. Graf laju masa di sebelah menunjukkan gerakan kereta Dion Johan, okay, untuk tempoh 16 saat. Okay, dalam kes ni kita tengok unit yang dia guna ialah laju meter per saat. Kan, unit masa kat sini ialah saat. So basically jarak dikira dalam bentuk meter. Untuk masa pula dikira dalam bentuk saat pun S. Kan. So hitung jarak dalam meter yang dilalui semasa kereta bergerak dengan kelajuan seragam. Okay. Macam mana kita nak jawab soalan ni? Kelajuan yang seragam, kalau untuk kalau untuk formula, kalau untuk graf laju dan masa, kita ada tiga kan. Yang pertama kita ada graf, kita ada kecerunan positif, kecerunan negatif dan kecerunan sifar. Okay, untuk kecerunan positif kita boleh cakap bahawa kereta berada dalam keadaan pecutan. Pecutan meningkatlah kan kiranya. Kalau untuk graf negatif, kita boleh cakap bahawa kereta berada dalam keadaan nyah pecutan. Okay. Kalau untuk kecerunan sifar, kita boleh cakap bahawa kereta berada dalam keadaan kelajuan seragam. Ataupun kita boleh cakap bila dia sifar, maksudnya ini graf apa? Graf laju masa, betul? So maksudnya laju seragam yang sifar ialah dia punya pecutan. Okey, pecutan yang sama dengan sifar. Ni revise baliklah. So macam dalam kes ni, untuk menjawab soalan A, dia nak kereta bergerak dengan kelajuan seragam. So seragam ialah yang ini, kecerunan sifar kan. So maksudnya macam mana? Laju darab dengan, okey, jarak sama dengan laju darab dengan masa. Okey, laju kita kat sini tengok tinggi ni berapa? 12 unit, jangan lupa. Unit kat sini apa? MS negatif 1. Darab dengan masa. Okey, masa daripada kita kan nak kira yang ini kan. So basically dari sini ke sini. So 16 tolak dengan 8 kan. Jarak daripada ini ialah 16 tolak 8. So basically bila kita tolakkan 16 tolak 8 ialah 8. So maksudnya masa kat sini ialah 8, unit dia saat. So bila kita darabkan 12 darab dengan 8 sama dengan 96 meter. So ataupun ini kira jarak lah. So jawapan dia 96 meter. That's it. Okay, untuk menjawab soalan B. Untuk menjawab soalan B, dia tanya nilai B. Oh, okay. So basically dia tanya nilai B ni berapa. Jika laju purata kereta untuk 12 saat yang pertama ialah 14 meter per saat. Okay, so basically laju purata, kita tulis dulu. Laju purata, formula dia ialah total jarak, jumlah jarak bahagi dengan
Jumlah masa. Kan? Okey. Kelajuan purata sama dengan jumlah jarak bahagi jumlah masa. Okey. Kalau tengok dekat sini. Jumlah jarak yang dilalui ialah berapa? Kiranya kita boleh transfer jadi 14 meter per saat. Kan? Okey. Dia nak nilai B untuk 12 saat yang pertama. So, kita boleh simpulkan ini. Kita kira dulu keluasan yang ini. And then kita tambahkan dengan keluasan yang ini. Okay, so, keluasan trapezium tu berapa? Keluasan trapezium tu basically 1 per 2 darab dengan okay, ketinggian dia ialah 8. Okay, sekejap eh. Okay, ketinggian dia ialah, kita first kena tahu dulu jumlah jarak berapa. So nak tahu jumlah jarak, kita kena kira keluasan di bawah graf, kan? Okay, so graf yang pertama ialah graf trapezium. Graf trapezium ni, formula dia ialah 1 per 2 darab dengan ini, kan? Panjang ni. So panjang ni dikira sebagai 12. 12 tambah dengan panjang ini. Panjang ni kira V. Kan? So, darabkan dengan panjang ini. Panjang ni kira 8. Okay. So, basically, bila awak darab 1 per 2. Okay. 8 darab 12 ialah 96. 96 tambah 8V. Ataupun kita boleh simpulkan 48 tambah 4V. Okey, ini ialah keluasan untuk trapezium. Basically ini kita nak kira apa? Kita kena nak kira jarak yang dilalui. Okey, so settle 48 tambah 4V. And then yang ini pula, kita tengok keluasan untuk yang ini kira macam mana. Jarak dari sini ke sini 12 tolak dengan 8. Sama juga formulanya. Caranya kita nak kira jarak. Okey, ketinggian ini. Okey, kita kira ketinggian dulu. Ketinggian dia ialah 12. Kan? Darabkan dengan 12 tolak 8 sama dengan 4. So 12 darab 4 basically 48. So kita tahu yang kedua ni square tu 48. And then the trapezium ialah 48 tambah V. Okay. So kalau tengok dekat sini, laju purata ialah 14 meter per saat. Kan? Jumlah masa yang dilalui ialah berapa? Disebutkan kat sini 12 saat kan? Okay. So basically kat sini 12 saat. Jumlah jarak dekat atas ni kita nak tulis apa? 48 tambah 4V tambah. Basically ini ialah keluasan di bawah graf untuk yang pertama kan, yang trapezium. And then dia tambah lagi another 4 saat, dia bergerak dengan kelajuan yang seragam ataupun pecutan sifar, iaitu sejauh 48 jarak dia. Okay, so bila kita gerak-gerakkan and then kita dapatlah bahawa nilai V sama dengan 18. Macam tu. Dekat sini 18. So basically dekat sini kita gerak-gerakkan. Contohnya maksudnya 14 darab 12 sama dengan 48 tambah 4V tambah 48 kan. Then awak gerak-gerak-gerakkan, so awak dapatlah final answer V sama dengan 18. Senang je. Okay, next kita move on untuk section yang kedua. Tak, kita try soalan yang susah sikit. Okay, section yang kedua ni. Okay, soalan ni dia panjang sikit lah. Kan? Nak bagi lagi faham. Okay, kita try buat. Okay, yang pertama, graf laju masa di sebelah menunjukkan gerakan bagi suatu zarah dalam tempoh 15 saat. Hitungkan. Okay, kalau awak tengok soalan pertama tadi, teringat. Wait. Untuk soalan pertama tadi, basically it's just pemahaman biasalah. Awak kena tahu
cara nak baca graf kan, macam mana cara nak baca graf. And then jarak, maksudnya bila luas di bawah graf tu bermaksud ialah jarak kan. And then awak tahu macam mana nak susun benda ni untuk dapatkan B. Tu je, basically dia guna basic je lah. So next kita try untuk soalan yang susah sikit kan. Okay, kita tengok. Graf laju masa di sebelah menunjukkan gerakan bagi suatu zarah dalam tempoh 15 saat. Kita tengok kat sini, total dia gerak 15 saat. Hitungkan kadar perubahan laju terhadap masa dalam ms negatif 2 untuk tempoh 6 saat yang terakhir. Okay, kalau kita tengok 6 saat terakhir tu ialah yang ini. Kan? 15 tolak 9 kan sama dengan 6. So basically dia nak suruh kita kira kadar perubahan laju terhadap masa untuk yang ini. Garis yang hijau ni. Okay, so ingat balik formula kadar perubahan laju. Dia nak cakap kadar perubahan laju terhadap masa. So basically laju terhadap bahagi masa. Bila ingat balik laju per masa ni sebenarnya ialah pecutan. Betul tak? Kalau tengok pada unit dekat sini pun dah tahu dah. Ini unit untuk pecutan kan, ms negatif 2. So buat macam biasa lah. Macam biasa dulu, plot dulu. Okay, plot dekat sini berapa? Masa kat sini 9. And then laju kat sini 7. Titik yang ni pula masa dia ialah 15. And then laju dia ialah 0. Okay, so perubahan ni, perubahan laju bahagi perubahan masa. Dia sebut kan, perubahan laju bahagi perubahan masa. Okey, sambung. Perubahan laju nak kira macam mana? Perbezaan. Okey, yang ini masa, yang ini laju. So basically laju tolak dengan laju. So 7 tolak 0. And then masa tolak dengan masa. So 9 tolak 15. Unit atas ni unit apa? Tengok balik, atas ni ialah laju. Laju unit dia ialah ms negatif 1. Untuk yang bawah ni pula ialah masa. Masa kita dalam bentuk saat. So S lah. So bila kita kira, masuk operator awak kira macam mana? Awak akan dapat negatif 7 per 6. Unit dia apa? MS negatif 2. Dimension dah kat atas ni. Kan? MS negatif 2. So inilah jawapannya. Ataupun mungkin awak nak tulis. Tak nak tulis dalam bentuk fraction. Nak tulis dalam bentuk perpuluhan biasa kan? Boleh juga. Negatif 1.6667 ms negatif 2. Sama juga, dapat juga. Okey, tengok soalan yang B. Tengok cara soalan B. Nilai V jika nisbah jarak yang dilalui untuk tempoh tempoh 5 saat yang pertama kepada 6 saat yang terakhir ialah 5:3. Okey, basically kat sini dia suruh kita cari nilai V ni berapa. V tu berapa? Kan? So lepas tu dia bagi hint. Dia cakap jika nisbah jarak yang dilalui untuk tempoh 5 saat yang pertama kepada 6 saat yang terakhir ialah 5:3. So kita transfer bahawa jarak untuk 6 saat pertama nisbahkan dengan jarak 5 saat pertama kan. Okey, jarak 5 saat pertama nisbah dengan jarak 6 saat terakhir. Sama dengan nisbah dia berapa? 5:3. Ni nisbah. So basically dia suruh kita kira V. Ingat balik formula jarak apa? Luas di bawah graf. Betul tak? Kan? So macam mana? Kira luas di bawah graf untuk 5 saat pertama. And then kira luas di bawah graf untuk 6 saat yang terakhir. Nak kira formula jarak, kita kira dulu. Jarak, okay wait. Sebelum tu, nak cakap, okay untuk yang ini, untuk persamaan yang ini, kita juga boleh tulis dalam bentuk, jadi macam ni. Jarak 5 saat pertama, kita boleh transfer benda ni bahagi jarak 6 saat terakhir sama dengan 5:3. Basically sama je maklumat dia. Kalau ini dah kita tulis dalam bentuk nisbah,
Kan? Kalau ini tulis dalam bentuk nisbah. Nisbah. Kalau yang ini pula kita tulis dalam bentuk pecahan. Tapi basically sama je lah sebenarnya. Cuma cara penulisan tu. Dia yang penting kalau maklumat ni kita key in tu betul, sama je. Kita boleh juga tulis dalam dua-dua bentuk macam ni. Okay. So dalam kes ni, bentuk yang kita guna ialah dalam bentuk pecahan. Okay. So kita dah tukar, okay, kita biar dulu. So first kita tukar, kita kira dulu jarak 5 saat yang pertama berapa. So jarak kita kira. Jarak 5 saat pertama. Okay, wait. Kita tak payah kira kat sini. Kita kira kat sebelah sini. Okay. Jarak 5 saat pertama. Sama dengan keluasan di bawah graf, kan? Okay, so jarak 5 saat yang pertama. Nah, kira bawah graf. So basically ini ketinggian ini dulu berapa? Formula trapezium macam mana? Ingat balik. 1 per 2 darab dengan ketinggian ini. Ketinggian tu ialah V. Kan? So 1 per 2 darab dengan ketinggian tu. Ketinggian ini ialah, okay wait. V, okey betul. So kita kena 1 per 2 V tambah 8. 1 per 2 V tambah 8. And then kita kena darabkan dengan ni V tambah dengan 8. 8 sebelah sini. And then kita darabkan dengan dia punya lebar. Lebar dia ialah 5. So bila kita kira, kita akan dapat kita akan dapat 20 tambah 5 per 2 V. Jarak 5 saat yang pertama. Okay, seterusnya kita kira pula jarak untuk 6 saat terakhir. Okey, ni kita dapat dah final answer 5 saat pertama. Okey, 6 saat terakhir sama juga. Kita kena kira 6 saat terakhir yang this one kan. So kiranya luas segitiga formula dia 1 per 2 darab panjang darab lebar. So basically formula dia ialah 1 per 2 darab dengan panjang. Okey, panjang dia berapa? Panjang dia ialah this one. Panjang dia ialah 7. 7 darab dengan 6. 1 per 2 darab 7 darab dengan 6. And then kita dapat 7 darabkan dengan 6. 42 bahagi 2, 21. Okay. Kita dah dapat 5 saat yang pertama, this one. And then 6 saat yang terakhir, 21. So, ikut pada ratio ni tadi. Kalau kita tengok, kan, ikut pada ratio ni tadi. Jarak 5 saat pertama bahagi dengan jarak 6 saat terakhir sama dengan 5 per 3. So kita boleh transfer kat sini. Kita ambil 5 per 3 kat sini. Kita samakan dengan 20. Kita samakan dengan jarak 5 saat pertama yang kita kira dalam bentuk macam ni. 20 tambah 5 per 2 V per kan dengan. Okay, wait. Dua tambah 5 per 2 V sama dengan 3 ni 21 untuk jarak 6 saat yang terakhir. Okay, so kita nampak kat sini. Oh, dia ada darab kan. Pecahan ni biasalah dia mesti ada simplest form kan. So daripada 3, kalau kita tengok kat sini, daripada 3 nak ke 21 ni dia kena darab berapa? Darab 7. Betul tak? So sama jugalah untuk 5. 5 ni pun nak ke 20 tambah 5 per 2 V ni pun dia mesti kena darab dengan 7. So kita darabkanlah untuk nilai yang pertama ni tadi. So 3 ni kalau darabkan dengan 7, 21. Kan? So menyamailah dengan yang bawah.
Yang 5 ni pula, bila kita darab 7, dapat 35. Kan 20 tambah 5 per 2, basically kita darab 7 tu yang inilah. Sebab kita nak memenuhi syarat. Nak tengok 3 ni bila darab 7 dapat tak 21. Kan? Bila kita darab, dapat 21. Then atas ni baru kita darabkan dengan 7. Okay. So bila ini sama dengan ini, kira pas lah. Betul lah maksudnya darab kita. Bila bawah ni sama dengan bawah ni, maksudnya atas ni pun kira mesti sama dengan atas ni. Automatik. So kita samakan 35 dengan 20 tambah 5 per 2 V. Lepas tu awak alih. 35 tolak 20 sama dengan 5 per 2 V. 35 tolak 20 sama dengan 15 sama dengan 5 per 2 V. Okay, so 2 ni bawa naik ke atas jadi 30 sama dengan 5V. So V kat sini, 5 ni bawa ke bawah. 30 bahagi 5 sama dengan 6. So kita tahu dah jawapan. V kita sama dengan 6. Dah menjawab dah soalan V. Okay, so V kita kat sini sama dengan 6. Okay, settle untuk V. Untuk C pula dia minta laju purata zarah untuk tempoh 15 saat dalam kilometer per jam. Dia nak laju purata zarah. Bila nak laju purata, maksudnya formula dia ialah, okey, kita akan jawab untuk nombor 13. Okey, laju, kalau formula laju, jarak bahagi dengan masa. So dalam kes ni dia nak purata laju. Bila purata laju, jarak kat sini jadi jumlah. Jarak bahagi jumlah masa. Okey. So, tempoh 15 saat dalam kilometer per jam. Okey. So, basically masa dia ialah dekat sini kita tahu 15. Jumlah jarak yang kita tak tahu kan. Nak tahu jumlah jarak macam mana? Kira luas di bawah graf kan untuk 15 saat yang untuk tempoh 15 saat. So basically semua ni lah. So basically kita kira dulu untuk trapezium yang pertama. Trapezium yang pertama tadi kita dah kira kita dapat berapa? 20 tambah 5 per 2 V. Betul tak? Okay, so ambil je balik. Kita kira kat sebelah sini. Ambil je balik. Okey, untuk trapezium yang pertama, 20 tambah 5 per 2 V. Okay, so bila awak masukkan 20 tambah 5 per 2, V kita tadi berapa? 6. Kan? Okey, awak akan dapat 25 jarak dia. Unit dia dekat sini ialah meter. And then yang kedua, kita ada keluasan ini trapezium yang kedua ni. Kan? Trapezium yang kedua ni berapa? 1/2. Okay, wait. Okay. Sama dengan 1/2 darab dengan darabkan dengan 7 tambah 6. 7 tambah 6 darab dengan 9 tolak 5, 4. Okey, so kita akan dapat 1/2 darab 7 tambah 6 darabkan dengan 4. Okey. So kita akan dapat 26 meter. Okey, untuk yang last kali ni pula, tadi kita dah kira kan. Macam mana cara kira dia? Sama je. Okay, macam mana cara kira dia? Sama je. Iaitu 1/2. Okay, kita nak kira yang ni pula. 1/2 formula triangle darabkan dengan panjang tinggi. Tinggi darab lebar kan. So tinggi kita ialah 7. Lebar kita ialah 6. Darab 7 darab 6. So kita dapat 1/2 darab 7 darab dengan 6. 21
meter. Okey, so bila kita totalkan jumlah jarak kat sini, maksudnya atas ni 25 tambah dengan 26 tambah dengan 21. Okey. 25 tambah 26 tambah 21. 72 per 15. Okay, jarak kat sini unit apa? Tengok. Unit kita ialah unit meter kan? Okay, this one meter, this one ialah saat. Okey. Meter, this one ialah saat. Okay, so bila kita bahagi 72 bahagi 15, kita dapat 4.8 meter per saat. Okay, so dalam kes ni, okay, dalam kes ni dia minta kita untuk tulis dalam bentuk kilometer per jam. Perasan tak? And then kita punya jawapan ialah dalam bentuk meter per saat. Macam mana kita nak tukar? Okay, cara yang sama, iaitu dia minta kilometer per jam. Yang kita punya ialah meter per saat. Ha, kan? Kilometer per jam. Okay, kalau awak tengok kat sini, meter nak ke meter kena darab berapa? Okay, 4.8 meter per dengan saat. 60 saat. Kan? Ha, so this one jam. Okay, macam mana? Okay, sekejap. Okay, kita boleh tukar inisiatif. Kita boleh buat dalam bentuk. Okay, kita boleh tukar dalam bentuk dekat sini. Kalau awak nampak, 72 meter per 15 saat ni, per 15 saat ni, kita boleh terus tukar. Okay, kalau meter nak ke kilometer, kena buat apa? Darab 1000, betul tak? Okay, so basically 72 darab 1000, 72 meter nak ke kilometer, kita kena bahagi 1000. So basically 72 bahagi 1000, 0.0123, 0.072 meter bahagi kilometer. And then bahagi dengan 15 saat. Okay, saat nak ke jam. Ha, so, saat nak ke jam kena buat apa? Satu jam sama dengan 60 minit. Okay, wait, sorry. Satu jam sama dengan 60 minit. Okay, 60 so basically kita tukar ke minit dulu. Kan? So saat nak ke minit kena bahagi dengan 60. So 15. 1 jam sama dengan 60 minit. 1 minit. Okay, 1 minit sama dengan 60 saat. Okay, so basically sekarang ni saat nak ke minit kena bahagi dengan 60 dulu. So basically mula-mula 15 bahagi dengan 60. Awak akan dapat 0.25. Bila 15 saat tukar ke minit, kita akan dapat 0.25 minit. Okey, lepas tu 0.25 minit ni pula kena bahagi lagi dengan 60. So 0.25 bahagi dengan 60, kita akan dapat, okey wait, 1 per 0.0041666 jam. So kita masukkan dalam ni 0.0041666 jam. Okey, dah tukar meter ni, dah tukar. Kalau awak perasan kat sini, meter kat sini dah tukar kepada kilometer. And then saat kat sini pun dah tukar kepada jam. 72 meter tadi dah jadi 0.072 kilometer. Untuk jam ni tadi kita dah tukar. Kita bahagi 60. And then kita bahagi lagi another 60. Kan? So sekarang ni dah kilometer per jam. So kita tukarkan 0.072 bahagi dengan 0.0041666.
So awak akan dapat 19.68 kilometer per jam. Oops, sorry. This one ialah laju kan? Okay, kilometer per jam negatif 1. So itulah jawapannya untuk si settle. B settle, A settle. Macam tu cara dia, okay? So itu saja untuk sharing session hari ini sebab basically tu je lah. Awak kena tahu, okay, nak tutup kelas. Awak kena tahu pecutan formula dia ialah perubahan laju bahagi perubahan masa. And then untuk laju pula ialah jarak bahagi masa. So maksudnya kita boleh simpulkan bahawa jarak, okay kat sini, jarak sama dengan okay, jarak sama dengan laju darab masa. Okay, this one awak kena tahu. Awak kena tahu pecutan sama dengan perubahan laju bahagi masa, and then awak kena tahu jarak sama dengan laju darab masa. Itu je. So basically tu je lah sharing session untuk hari ini. So sekian sahaja. InsyaAllah next kita akan masuk untuk tajuk yang baru. Good luck. Bye-bye.